Jadi dalil memakai tongkat ketika khutbah itu sunnah hukumnya. Hadis riwayat Imam Ahmad ibn Hanbal di dalam musnadnya. Nabi memakai tongkat berkhutbah dengan tangan kirinya. Nabi pegang pinggir mimbar dengan tangan kanannya. Seperti itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berkhutbah. Kiri tongkat, kanan megang pinggir mimbar. Jadi Nabi tidak liar tangan dalam berkhutbah. Berkhutbah itu tak boleh mengangkat-angkat tangan, tak boleh dalam berkhutbah. Terlampau banyak menoleh kiri kanan juga tak elok dalam berkhutbah. Ada adab-adab dalam berkhutbah itu. Sehingga ada dalam hadis Imam Tirmizi kalau tak salah, siapa khatib yang mengangkat-angkat daripada tangannya, maka dihalalkan untuk memotongnya. Begitulah larangannya begitu. Khatib ada kadang yang tak faham kan bagai mengangkat tangannya ketika khutbah itu. Baca hadis Imam Tirmizi itu. Maka khatib itu harus faham juga dengan hadis, dengan hukum fikih. Bagaimana? Kadang ada pula khatib di Pekanbaru ni yang membuat golak jemaah dibuatnya. Ketika berkhutbah itu, buat lelucuan apa segala macam ni, tak ada adab ini tak faham khatib ini. Baca kitab hadis tentang Jumat. Seperti apa Nabi berkhutbah? Nabi berkhutbah tidak ada sedikit pun pelan. Tengok dalam hadis Bukhari aja ada itu Nabi berkhutbah a'la sautah wa ahmaru wajhah. Nabi berkhutbah wajah Nabi merah, suara Nabi tinggi. Tengok riwayat hadis. Tak pernah Nabi buat ini ada lelucuan lagi. Rendah saja tak ada suara Nabi dalam berkhutbah. Yang mengamalkan hadis ni memang orang Mesir, saya perhatikan. Kalau berkhutbah memang lantang, itu khutbah. Kalau ada lelucuan, ada apa, itu ceramah. Tapi kalau khutbah tak boleh. Khutbah baca hadis Nabi khutbah. A'la sautah wa ahmar wajhah. Tinggi suara, muka Nabi memerah. Merah muka Nabi karena Nabi putih. Kalau macam gitu ni menghitam wajah gitu. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perlulah pengurus-pengurus masjid di sini ada pengurus masjid yang buat lucu-lucu tu dalam khutbah tu, ingatkan, dibuat sekali lagi berhentikan dia. Berarti tanda tak faham dia. Ini saya perhatikan ada banyak juga jemaah melapor ke saya, Ustaz fulan tu buat lelucon dia dalam khutbah. Tak boleh. A'la sautah wa ahmaru wajhah. Merah wajah, tinggi suara Rasulullah dalam berkhutbah. Ini ada anaknya yang pantiang lomaknya, yang pantiang lomaknya Ustaz. Ingat lomak dan pantiang, amalkan sunnah Rasulullah tu. Ada syariat, ada kode etik ketika kita ingin menjadi khatib. Mengangkat tangan saja dilarang oleh Rasulullah. Menoleh kiri dan kanan terlampau banyak dilarang. Maka Nabi SAW, Bara' bin Azib nampak Nabi memegang tongkat dengan tangan kiri, Nabi pegang pinggir mimbar dengan tangan kanan. Supaya apa? Supaya jangan banyak bergerak. Kalau orang tua-tua kita dulu, kita perhatikan, saya perhatikan, kiri diisi dengan tongkat, tangan kanan diisi dengan kertas. Tidak bisa banyak bergerak. Diisi dengan kertas, maksudnya dibaca. Tidak bisa banyak gerak. Hari ini lah tidak pakai tungkik lagi, tidak perlu pakai konsep lagi, akhirnya bebas tangan. Tak boleh. Dalam khutbah tak boleh. Khutbah Jumat itu ada adab-adab dan ada tata cara sesuai dengan yang dibenarkan oleh fikih dan syariat kita. Jadi Bara' bin Azib inilah yang melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah dengan memakai tongkat. Tongkat hukumnya sunnah sampai hari ini. Wahabi pun, Salafi pun di daerah mana, di daerah Timur Tengah masih mengamalkan memakai tongkat dalam berkhutbah. Tapi tiba di Indonesia, tiba di Riau tidak ada Wahabi yang memakai tongkat ketika berkhutbah. Katanya sunnah. Ini sunnah ni kok ditinggalkan, sampaikan ke Wahabi itu. Kalau nak pandai nyembuat tungkik, buat tungkik untuk inyojit. Ini tungkat orang bilang. Sunnah jelas sunnahnya itu. Masjidil Haram orang pakai tongkat, Masjid Nabawi orang pakai tongkat. Di Al-Azhar di mana saja masjid-masjid tertua hari ini saya perhatikan dan pernah saya ke sana. Seperti ke Turki pun juga seperti itu. Kemana kita lagi? Ke Al-Azharnya Masjid Amr bin As, masjid tertua di Afrika itu pakai tongkat. Itu sunnah daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.